token satu kenyataan dan kenyataan itu <coughs> diedarkan secara bertulis kepada pemberita yang hadir di satu sesi media di mana beliau telah pun membuat pengumuman berkenaan dengan siasatan berkenaan dengan Perdana Menteri ataupun Yang Amat Berhormat daripada pekan dan apa yang penting tuan speaker dalam kenyataan ini adalah bahawa golongan negara telah pun memutuskan supaya tidak ada satu tindakan diambil terhadap Perdana Menteri berkenaan dengan dua perkara. Satu, berkenaan dengan isu kemasukan wang sebanyak 2.6 bilion ke dalam akaun peribadi Perdana Menteri dan keduanya yang uh, uh, tuan speaker berkenaan dengan wang yang dikatakan daripada SRC International, juga yang dimasukkan ke dalam akaun peribadi ahli Parlimen Pekan. Dah jelas daripada kenyataan ini, uh, Tuan Speaker, bahawa semasa siasatan dijalankan, pihak pendakwaan telah pun melihat kepada beberapa jenis kesalahan. Di antaranya kesalahan-kesalahan di antara penal code, iaitu kanun keseksaan negara ini, dan kesalahan-kesalahan tersebut sudah sudah tentunya meliputi sama ada ataupun tidak ada sebarang apa yang disebut sebagai abuse of power, CBT atau apa-apa misappropriation berkenaan dengan wang tersebut. Ini semuanya tuan speaker adalah kesalahan-kesalahan yang serius. Kesalahan-kesalahan yang mana sekiranya seseorang itu dituduh di mahkamah maka ia ni boleh membawa kesan yang berat termasuk kesan hukuman pemenjaraan. Nah, perkara yang berbangkit adalah ini. Sudah tentu menurut daripada kenyataan ini. Ada satu siasatan yang berlaku terhadap yang amat berhormat Perdana Menteri. Dan beliau disiasat, Tuan, uh, Tuan Speaker berkenaan dengan satu perkara seperti mana saya sebut tadi. A serious possible offences dengan izin yang juga boleh membawa hukuman yang berat. Dan nah, kita semua faham bagaimana undang-undang berkuasa. Sekiranya seorang itu disiasat, seseorang itu menjadi subjek dalam siasatan itu, maka orang itu tidak boleh dalam undang-undang mengambil sebarang langkah ataupun membuat sebarang keputusan yang mempunyai kesan terhadap siasatan itu. It is clear that the, the speaker, one speaker, where he has an interest in the investigation, then he cannot make any decision that impacts on that investigation. Tapi dalam kes ini kita lihat bagaimana semasa proses siasatan ini yang paling penting tuan speaker Perdana Menteri sebagai orang yang berkuasa di bawah perlembagaan membuat keputusan berkenaan dengan lantikan peguam negara. Lantikan peguam negara itu adalah satu perkara yang mempunyai ataupun yang perlu dilakukan oleh Perdana Menteri. Persoalan dia adalah ini tuan speaker Kenapa Perdana Menteri semasa beliau disiasat boleh mengambil sebahagian atau mengambil bahagian dalam proses perlantikan peguam negara. Peguam negara yang akan membuat keputusan sama ada ataupun tidak, Perdana Menteri akan dituduh. Peguam negara yang akan lihat kepada kertas siasatan untuk melihat sama ada ataupun tidak, Perdana Menteri sendiri melakukan satu kesalahan. Perdana Menteri yang memberikan nasihat supaya peguam negara dilantik. Where is the logic in this? Tuan Speaker, bagaimana kita boleh membenarkan satu keadaan di mana orang yang disiasat itu mempunyai kuasa untuk melantik orang yang akan buat keputusan, sama ada ataupun tidak, siasatan itu beliau akan dituruti di maklum? Ridiculous. Dan seperti mana kita semua sudah, seperti mana kita semua fikir? Uh, uh, apa yang berlaku? Keputusan kepada siasatan itu menunjukkan bahawa tidak ada tindakannya akan ada. Now nah, isn't this, uh, Dato' Speaker, a clear-cut case of abuse of power? Isn't this, uh, uh, Dato' Speaker, satu kes di mana cukup jelas bahawa tindakan Perdana Menteri membuat keputusan berkenaan dengan Peguam Negara semasa siasatan berlangsung? Bukankah itu satu kesalahan? Nah ada juga laporan polis dipuat. Laporan polis dibuat saya rasa oleh Yang Berhormat Kota Raja. Laporan juga dibuat kepada MACC. Kenapa sehingga sekarang tidak ada sebarang keputusan berkenaan dengan siasatan itu? Tuan speaker kita di sini dengar banyak cerita daripada MACC. MACC mengatakan jangan takut. Percayalah kepada kita, kita akan melakukan tugas. Saya nak tanya di sini, kenapa isu ini tidak disiasat? Kenapa tidak ada jawapan? This is the central issue, kalau Perdana Menteri boleh melantik Peguam Negara Semasa beliau disiasat Dan Peguam Negara itu akan membuat keputusan berkenaan dengan Perdana Menteri Isn't that clear cut conflict? Uh, who is the MACC trying to keep? Kita di sini semua tahu undang-undang, kita menggubal undang-undang Kalau kita menggubal undang-undang adalah tugas kita sebagai ahli parlimen untuk tanya MACC Kenapa sampai sekarang isu itu tidak disiasat? Kenapa Perdana Menteri boleh dibenarkan melantik Peguam Negara? Dan kenapa peguam negara itu boleh-boleh membuat satu keputusan dalam kes Perdana Menteri? Saya mahu jawapan. Tidak guna kita di luar sana memberi sepengsuraan kepada rakyat bahawa kita akan menegakkan undang-undang apabila di hadapan kita isu yang cukup jelas itu, kita tak berani untuk siasat, kita tak berani untuk jawab. MCC perlu ada. They should have a, a, a stronger spirit to fight. Bukan sahaja tangsi peguam negara membuat keputusan supaya kes ini di tutup di acara tindakan. Tuan Speaker, kita lihat kepada peringatan terakhir dalam statement ini. Based on the facts yang saya baca, minta maaf, uh, Tuan Speaker, oleh kerana bahasa Inggeris saya pun kebenaran. Uh, Now based on the facts and evidence as a whole, I as the public prosecutor am satisfied that no criminal offence has been committed by YAB in relation to the three investigation papers. I will return the relevant papers to the MACC today. And ini penting, in bold With the instruction to close the three investigation papers NFA. Nah, effect Soalan yang ingin saya bangkitkan Di sini, Tuan Speaker Perlembagaan Persekutuan cukup jelas Artikel 145 Kurungan 3 Memberkenan dengan kuasa-kuasa Seorang pendakwa raya Peguam negara sebagai pendakwa raya Disebut di situ bahawa The public prosecutor shall have powers To institute uh, institute continue and discontinue proceedings. Tidak disebut di situ bahawa seorang peguam negara boleh arahkan arahkan MACC supaya tutup fail. Arahkan MACC supaya tidak ada tindakan lanjutnya. Mana dalam perlembagaan persekutuan seorang peguam negara ada kuasa untuk lakukan sedemikian. Saya nak bagi contoh, Tuan Speaker. Saya nak bagi contoh. Sekiranya seseorang membuat aduan di Rogol seorang perempuan yang muda membuat aduan di Rogol. Selepas itu siasatan dibuat. Pada masa tersebut, Tuan Speaker, tidak ada bukti kerana mangsa itu seorang muda. Siasatan dihantar kepada peguam negara. Kerana tidak ada bukti, peguam negara kata, okey, NFA, no further action. Bagaimanakah kalau sekiranya kemudiannya, menurut DNA ataupun kajian-kajian saintifik yang kita ada hari ini, Bukti itu boleh kita dapat. Do we say to this girl, I'm sorry, oleh kerana peguam negara telah pun katakan no for the action NFA, we will not do anything? Adakah kuasa itu diberikan kepada seorang peguam negara? Dan adakah kita sebagai ahli parlimen yang menggubal undang-undang akan menerima perkara ini sebegitu saja? Cannot be. It will be a grave case of injustice. What do you say to the victims dalam keadaan-keadaan sedemikian? Jadi saya mahu satu jawapan daripada kerajaan. Adakah peguam negara kita, nombor satu, dilantik dengan sah kerana lantikan itu adalah lantikan oleh seorang Perdana Menteri yang mempunyai kaitan secara terus menerus, direct interest in the investigation at the time. Itu satu. Nombor dua, kenapakah perkara ini yang kepada saya menjadi perkara pokok? Kerana kalau peguam negara tidak dilantik secara sah, beliau tidak ada kuasa untuk buat keputusan supaya tidak ada sebarang tindakan diambil terhadap PM. So the whole decision has to be set aside. Itu nombor dua. Nombor tiga, Tuan, uh, Tuan Speaker, bagaimana dengan keputusan atau kenyataan peguam negara bahawa kes ini ditutup NFA, maknanya arahan yang diberikan kepada MACC supaya tidak ada siasatan lanjut. Tuan Speaker, kita sebagai rakyat Malaysia, kita ada hak untuk khawatir berkenaan dengan apa yang disebut oleh peguam negara semasa sesi persidangan itu, peguam negara mengatakan there is no offence, the 2.6 billion dollars was a donation, dengan izin. Selain daripada itu beliau kata a big part of it dengan izin, a big portion of it has been returned. Tuan Speaker saya nak tanya di sini, bagaimana peguam negara pasti bahawa wang ini adalah satu derma? Ini adalah kerana Terdapat aduan daripada MACC bahawa peguam negara tidak membantu mereka untuk mendapat siasatan di luar negara untuk mengesahkan dengan bank dan misalnya to find out the money trail berkenaan dengan mana dana ini disalurkan. Tuan Speaker, dalam undang-undang kita lihat banyak kes. Kadang-kadang wang -kadang itu datang daripada satu akaun. Kita tahu, tapi perkara yang kita perlu buat adalah kita kena siasat. Adakah betul wang itu daripada akaun tersebut Bagaimana wang itu datang Ini penting Tuan, uh, Tuan Speaker Kerana kalau sebenarnya wang ini tidak Menjadi wang daripada donation It's 2.08 billion I believe Yang diberikan balik Adakah, Ada kemungkinan wang ini Wang rakyat Malaysia Kalau wang rakyat Malaysia Kenapa ianya dikembalikan Dia dikembalikan kepada siapa Adakah kita sebagai rakyat Malaysia akan menerima begitu saja keputusan daripada peguam negara tanpa siasatan rapi bahawa wang itu adalah wang dermaan? Bagaimana tahu Tuan Speaker kalau sebenarnya wang itu bukan wang dermaan? And it belongs to the people of Malaysia. Do we just sit back and say, okay, we accept? We can't do that. Ini tidak kita laku, boleh tidak boleh kita lakukan. Saya nak minta di sini supaya kerajaan menyebut. Adakah kerajaan setuju sekarang untuk menunjukkan kepada rakyat kalau betul-betul berani. Kalau betul-betul wang ini daripada derma. Kalau tidak ada apa-apa risiko. Kalau tidak ada. There's nothing to be afraid of. Kenapa kita tidak boleh senaraikan untuk seluruh rakyat Malaysia melihat daripada mana wang itu datang dan bagaimana wang itu datang ke Malaysia. Why can't we do that? Kenapa kita tidak boleh lakukan sedemikian? Saya nak peguam negara juga jawab melalui menteri. Kenapa apabila bantuan diminta oleh MACC tidak ada sebarang bantuan itu diberikan? Ini perkara yang cukup penting Saya juga nak memetik daripada Kenyataan yang dibuat selepas daripada itu Nah ini cukup penting Kerana ini adalah satu Kenyataan yang datangnya Daripada seorang Yang menduduki panel Dalam MACC Kenyataan ini adalah Daripada Lim Chiwi Lim Chiwi ini adalah seorang bekas Presiden Majlis Peguam uh, Don Speaker dan beliau adalah seorang yang dilantik sebagai a panelist on the special panel. Beliau secara terus terang menyatakan, the AG was wrong uh, dengan izin, Tuan Speaker, to order the anti-graft body to close its investigations. Adding that this power is only to decide whether the prosecution apa yang saya sebut tadi. And he said, of course, here, apa yang disebut di sini, AG was legally obliged to provide assistance to MACC through MLA. Ini bukan daripada kita. Kalau kita dalam pembangkang, bangkitkan hal begini dikatakan bahawa ini adalah tambahan. Tidak ada fakta. Soalan-soalan yang kita tanya dalam dewan yang mulia ini trans speaker. Ditolak. Rejected on the grounds that it's assumptions. Kerana kita tidak ada fakta. Sini ada fakta. Lim Chiwi menyatakan. Saya nak MECC jawab. Adakah apa yang disebut oleh Lim Chiwi ini betul? Kalau betul, kenapa tidak ada tindakan diambil? Tuan Speaker, if this is correct, then the MACC must take full responsibility. And I ask the head of MACC to resign. Bagaimana kita boleh ada keadaan di mana MACC minta untuk bantuan daripada Peguam Negara? Peguam Negara tidak membantu dalam keadaan ini. Bagaimana kita boleh katakan siasatan itu adalah siasatan yang kukuh, yang menyeluruh? Dan kenapa MACC tak berani untuk ambil tindakan? Tuan Speaker sebelum ini apabila kita sebagai ahli Parlimen kita membahas dalam tahun 2009 in 2009 this House debated a bill the Malaysian Anti Corruption Commission Bill 2009. Apakah yang dinyatakan dalam undang-undang ini? Let's look at the <coughs> act itself an act Tuan Speaker to provide for the establishment of the MACC to make further and better provisions for the prevention of corruption and for matters necessary thereto and connected therewith. perkara pertama yang kita bangkitkan masa itu adalah bahawa MACC tidak ada kuasa untuk mendakwa seseorang. Itu adalah satu perkara yang cukup membawa masalah. Kerana kita lihat dalam kes ini di mana keputusan itu dibawa diberikan kepada peguam negara. Tetapi tuan speaker apa yang penting adalah undang-undang ini tidak menyatakan bahawa MACC tidak ada kuasa untuk pergi ke mahkamah dan minta satu perintah daripada mahkamah Supaya peguam negara memberikan apa-apa bantuan yang diperlukan In other words, there is nothing in this act, Tuan Speaker That says that the MACC cannot seek orders from court To get the assistance that it wants to investigate a case So itu adalah perkara yang kita perlu lihat Kenapa MACC langsung tidak ambil tindakan MACC sendiri menyatakan mengikut rencana ini bahawa mutual assistance tidak dibenarkan. Mutual assistance itu adalah bersangkutan dengan bagaimana wang itu diberikan dan siasatan dengan agensi-agensi di luar sana. Diminta supaya perkara-perkara ini disiasat, supaya kita dapat mengesahkan apa yang disebut oleh yang amat berhormat Perdana Menteri. Tapi tidak diberikan bantuan. Adakah MACC harus hanya berdiam diri, diri menerima begitu saja? MACC must be more strong. It must be stronger. They must be more committed to the fight against graft. They must show Malaysians that they are prepared to do everything in order to ensure that, that there's a fight against corruption goes on without fear or favor. And of course, in this case, one speaker, dengan, is with regret that that did not happen. So MACC must explain. Saya anak menteri untuk jawab menteri ada di uh, dalam dewan ini bukan sekarang, tapi bila jawab. Huh? Lain kali, the last time I ask, dia kata dalam siasatan, dalam siasatan ini adalah satu perkara yang Kebiasaan dalam siasatan Tapi saya rasa sekarang keputusan telah pun dibuat Saya harap bahawa kita dapat Satu jawapan dalam Dewan ini dan saya Boleh bahas perkara ini dengan Menteri apabila Menteri jawab Tuan Speaker kita <coughs> Kemudian dia lihat kepada Apa yang berlaku Pada 27 hari Hari bulan Februari 2016 Tuan Speaker saya rasa tidak Ada mana-mana parlimen lain dalam dunia ini di mana kita ada seorang perdana menteri yang disiasat sebegini dan dalam masa siasatan itu bukan saja kita ada maklumat yang datang daripada beberapa various uh, uh, sources tapi kita ada seorang timbalan perdana menteri pada masa beliau adalah timbalan perdana menteri beliau mengatakan bahawa beliau berjumpa dengan peguam negara masa itu. The former, the former deputy prime minister saying it. What does he say? Saya baca. XAG showed me proof on Najib, Tuan Speaker. And SRC, it was clearly a crime, Tuan Speaker. Ini apa yang disebut bukan oleh pembangkang. Ini apa yang disebut oleh bekas Timbalan Perdana Menteri. Ahli Parlimen Pago. Tidak ada dalam Dewan ini, kalau tidak saya mungkin boleh pelawa dia untuk beri penjelasan. Tapi cukup jelas dalam kenyataan ini. Apa yang dikatakan? <coughs> saya baca. Suspended UMNO Deputy President Muhyiddin Yassin today said he was presented to an speaker with evidence about the deposits from state-owned SRC International into Prime Minister Najib Abdul Razak's personal bank account. Presented with evidence. Mohidin said from the evidence, it was apparent that a crime had been committed on speaker. About the money from SRC International that went into Najib's personal bank's account, I was personally informed by the former Attorney General, Abdul Ghani Patel, together with evidence clearly showed it to be a criminal act. He said in a press statement this morning, Ada Kanyata, and a statement to that effect. So there is no doubt that he said it. And the question is how do we have a situation where? seorang bekas peguam negara. Beliau disingkirkan daripada jawatan beliau. Tuan Speaker, we are looking at a scenario whereby it is quite clear. It will be or it appears quite clear that things happen for a certain reason. Kita ada timbalan Perdana Menteri. Ditunjuk. Ada bukti. Kemungkinan besar dan ini saya nak minta supaya kerajaan jawab. Adakah masa itu juga kertas pertuduhan yang dicadangkan, ditunjukkan kepada kerajaan ataupun timbalan Perdana Menteri? Is it at that point of time? Dan adakah oleh sebab itu Dhani Patel dipecat sebagai peguam negara Malaysia? Ini persoalan-persoalan yang boleh dibangkitkan melalui bacaan apa yang ada di hadapan kita. Dan kerajaan tidak jawab kepada perkara-perkara ini. So how do we deal with this? Seperti mana saya sebut tadi, kita ada undang-undang, Tuan Speaker. Kalau kita tidak gunakan undang-undang, kita tidak tegakkan undang-undang itu. Apa gunanya? Kita ada undang-undang undang-undang uh, tersebut. Kita sebagai ahli parlimen, kita bangkitkan perkara-perkara ini di dalam parlimen beberapa kali. Tapi apakah persoalan-persoalan yang kita perlu tanya kepada peguam negara sekarang? The questions are as follows. Kita nak tahu, adakah siasatan dibuat berkenaan dengan bagaimana wang itu datang ke dalam akaun peribadi per, uh, Perdana Menteri itu pertama. Kedua, kita nak tahu sama ada disahkan daripada bank-bank melalui mana dana-dana ini datang kepada akaun Perdana Menteri. Itu nombor dua Nombor tiga, persoalan yang cukup penting. Bukankah bank negara sebagai institusi yang mengawal semua akaun-akaun dalam negara ini, bukankah mereka tahu masa itu bahawa wang sebesar ini telah pun masuk ke Malaysia? Dan seharusnya diberitahu. Tuan Speaker kita sebagai rakyat biasa, kalau kita bawa uang ke dalam negara ini, kadang-kadang 10 ribu, 50 ribu, kita akan ditanya soalan. Bank akan tanya kita, okay, we want to check for money laundering. We are subjected to all questions. We are asked to answer. Bagaimana 2.6 billion boleh masuk account itu dan bank negara tidak tahu? Persoalan dia, kenapa diam sampai sekarang? Itu yang kita nak tahu. Isn't there an offence committed under the rules of Bank Negara? Adakah tidak itu menjadi sebab atas mana Governor Bank Negara menunjukkan bahawa beliau tidak puas hati dengan siasatan ini? Is that the case? Kita nak jawapan kepada perkara ini apa susah sangat. Sebenarnya tuan speaker kepada saya siasatan dalam kes ini memang It does not inspire any confidence at all. Dan saya rasa semua rakyat Malaysia di luar sana tak percaya sama sekali apa yang disebut oleh peguam negara bahawa wang ini adalah donation that came to Malaysia and some of it has been returned as a donation. They don't believe. Tapi sebagai kerajaan, sebagai Perdana Menteri, saya cabar. Show us the money trail now. Buktikan kepada kita bahawa siasatan ini memang menjurus kepada isu yang tepat dan perkara ini telah pun diselesaikan melalui siasatan ini. If you can't do that, And don't blame Malaysians when they say they do not believe the explanation and they do not have confidence in the Attorney General of Malaysia. Yeah. Speaker, Datuk Speaker, dalam perkara ini saya beralih kepada satu perkara yang saya bangkitkan beberapa kali dalam Dewan ini. Dan saya perlu bangkitkan sekali lagi kerana tidak ada tindakan diambil sehingga sekarang. Kata Tuan Speaker, saya yakin Tuan Speaker masih ingat berkenaan dengan kes Syed Azlan Syed Muhammad Noor. Beliau adalah seorang yang meninggal dunia di balai polis di Johor. Apabila beliau meninggal dunia, kenyataan yang dikeluarkan oleh polis masa itu cukup cepat. Apa yang disebut masa itu? Johor CID Chief Hasnan Hassan said that it was a sudden death. Polis deny Paul Play in detainee's death. Ini adalah headlines. Selepas daripada itu, Tuan Speaker, dan saya dah bangkitkan, I have to repeat. Kita membangkitkan isu ini, bawa kepada press, pemberita, Lepas itu dibawa kepada EAIC e Enforcement Agency Integrity Commission Mereka melakukan siasatan <coughs> Siasatan menunjukkan dengan cukup jelas 61 injuries on the body Died in custody It was not accidental death It was something more Apa yang disebutkan, apa yang disebutkan di sini oleh mereka? Serious breach of standard operating procedures Concerning the handling of detainees, material seizure, and the integrity of statements. There was an element of crime in the attacks involving common intent or abatement by PDRM officers, including the arresting team, to in intentionally use physical violence on the deceased to cause death or injury. EAIC said in the statement. So that we are not confused or we are not lost as to where the offense lies. It added that the action was a criminal offense specifically under section 302 and 325 of the penal code that with section 34 of the same act. Kita bangkitkan di dewan ini tidak ada tindakan sehingga sekarang. Saya nak minta kementerian sekarang kementerian dalam negeri diterajui oleh timbalan perdana menteri. Saya nak tanya dia what has happened to this case? Kenapa perlu kita tunggu lama sangat? Kes di mana satu insiden berlaku dalam balai polis perlu supaya kita bangkitkan dalam rakyat, Dewan Rakyat berkali-kali. And, Tuan Speaker, masalah dia. Apabila kes-kes sebegini -kes tidak ada tindakan, kita lihat bagaimana kes-kes yang agak sama berlaku lagi dan tidak ada tindakan diambil. But, Tuan Speaker, saya nak baca daripada satu penghakiman. I want to read just one paragraph from a judgment in a case in a recent case wherein the court atau mahkamah telah pun membuat satu finding yang berbunyi seperti berikut. Kes ini beberapa pegawai polis tuan speaker telah pun dituduh kerana melakukan pembunuhan seorang tahanan dalam riman. Nah ini adalah apa yang disebut oleh hakim perbicaraan di peringan 33 dalam penghakiman beliau. Nah saya baca. Menurut keterangan lisan SP41 dan SP45, Tuan Speaker untuk rekod SP41 dan SP45 both police officers. Dan saya juga membuat uh, I also declare that I have been recently seen by the family uh, to advise them on this, uh, Tuan Speaker. But just this one paragraph which does not uh, involve any conflict on my part. Menurut keterangan lisan SP41 dan SP45 entry entry, uh, entry entry ini Tuan Speaker adalah berkenaan dengan apa yang berlaku dalam lokap. Apabila seorang polis tahan seorang dalam lokap itu, ada buku di situ, mana-mana anggota yang hendak melihat ataupun bercakap atau bertemu dengan tahanan ini, beliau perlu masukkan entry. Ini adalah entry-entry, the police official book. Entry-entry yang telah dimasuk, mereka masukkan dalam buku perharian balai tersebut adalah salah dan tidak benar. Ini adalah keterangan anggota polis sendiri. They come to court, they admit the entries are wrong and tidak benar. Salah dan tidak benar. Kedua-dua saksi penting pihak pendakwaan tersebut menyatakan bahawa mereka telah diminta oleh pegawai atasan mereka supaya memasukkan entry-entry tidak benar tersebut untuk menjaga kepentingan pegawai atasan dan juga kepentingan PDRM. There's a high court judge writing a judgement. Menjaga kepentingan pegawai atasan dan pe kepentingan PDRM. SP 41 dan 45 menyatakan bahawa mereka telah dipanggil oleh pegawai atasan pada hari kejadian sekitar jam 7.30 malam untuk menulis catatan-catatan itu semasa berada di bilik mesyuarat. Cawangan nombor diberikan. Antara pegawai atasan yang mereka maksudkan termasuklah nama diberikan. Dia name dia. You know? hmm? SP 41 kemudian dia buat laporan polis and so forth. Tapi kita ada kes-kes di mana dalam mahkamah kita tuduh orang anggota polis datang sana cakap macam ini. Hakim tulis penghakiman. Any action taken sir? Or have they been promoted? I have the details. Nah, saya nak kementerian jawab. Dan kalau mereka nak nama tu saya akan sebut di sini. ada. Ya. So, persoalan yang berbangkit, Amin. Tadi speaker kita, rakyat awam buat laporan polis, tak ada tindakan. Ahli parlimen buat aduan, saya buat laporan polis pun, tak ada tindakan. Hakim mahkamah tinggi buat keputusan. Daripada fakta-fakta selepas saksi ambil sumpah dalam mahkamah. Beliau buat satu keputusan dalam penghakiman. Tak ada tindakan. Perdana Menteri ambil wang 2.6 bilion Dikatakan kononnya Tak ada tindakan What? How do you explain this? Dan apabila kita bangkitkan sebagai wakil rakyat Dikatakan kita pula Yang perlu diambil tindakan yeah, beri Ya boleh <laughs> gulung ya Gulung boleh Tuan Speaker yeah. Tapi jawapan itu mesti kasih ha? Kalau tidak Memang kita akan terus bangkitkan Isu-isu ini Tuan Speaker, dua perkara lain Pada sesi yang lalu Saya bangkitkan isu berkenaan dengan uh, Sirul Di Australia, tapi perkara itu Dibangkitkan oleh Bukit Lugo kemudian Dan saya juga bangkitkan berkenaan dengan Najadi Dan Tuan Speaker, ada satu Kenyataan yang dikeluarkan Oleh pihak polis bahawa The mastermind in the Najadi killing was arrested. But he was released. Saya minta kepada kementerian. I am asking the ministry to answer. Tell us, adakah benar mastermind arrested? And it is true because the report is there. Number two, kalau mastermind ditahan, bagaimana mastermind itu boleh dibebaskan tanpa dapat tindakan? Di mana mastermind itu kerap kali atau kemungkinan besar masih berjalan di jalan-jalan di, di, di bandar sekarang. He's out there, free person. Why is this the position? Saya minta supaya satu jawapan diberikan. Selepas daripada itu, pada 12 hari bulan Februari, Tuan Speaker, seorang lagi yang dituduh bersama seorang pemandu teksi, yang dituduh sebagai orang yang membekalkan senjata kepada pembunuh, rayuan beliau dibenarkan di mahkamah rayuan. Beliau pun dibebaskan. Saya nak minta kepada pihak peguam negara jawab kepada kita. Bagi tahu bagaimana perkara-perkara macam ini boleh berlaku. Kita nak tahu kerana apa yang penting saya. I repeat again. We do not just want those who commit offences the actual physical act to be charged and punished. Apa yang lebih penting adalah orang yang berikan arahan. Orang itu yang patut jawab. Sama dalam kes Al-Tantuya. Sehingga sekarang tidak ada jawapan diberikan dengan siapa yang berikan arahan itu. Dan kenapa dua orang polis ini mahu melakukan tindakan yang sekejam itu. Itu juga saya minta supaya jawapan diberikan. Uh, speaker, boleh saya ambil dua minit lagi kalau boleh? Yeah. Yes, very quickly. I, I, Miss I, I talk. Talk. ada tiga perkara yang saya ingin bangkitkan berkenaan dengan kawasan saya. Satu, Tuan Speaker, kawasan Puchong ini adalah satu kawasan yang cukup membangun besar. Jejawi Puchong is perhaps the best area in the whole of Selangor. Of course I will say that because I'm the MP. And it is a place di mana ramai sangat yang bekerja di Kolompo, mereka sekarang pilih untuk beli rumah di situ. Bilangan orang cukup ramai. Traffic tuan speaker menjadi satu masalah yang cukup besar. Orang yang daripada Puchong dia boleh bagi tahu. Saya dah bangkitkan berapa kali dalam parlimen ini. Yang saya minta senang saya minta supaya kerajaan setuju untuk memberikan dana Supaya satu kajian dibuat Untuk cari jalan bagaimana Satu penyelesaian boleh diberikan Untuk masalah ini All I'm asking for is the government to agree Kita ada wang Kenapa kita tidak mahu menggunakan wang ini Untuk menyelesaikan meles masalah rakyat, rakyat So saya minta kepada menteri Supaya tahu kepada saya Apakah langkah-langkah yang diambil oleh kerajaan Berapa tahun saya bangkit di sini Saya bawa isu berkenaan dengan trafik Ya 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 dikatakan Oh ya setuju Ada banyak trafik tapi persoalan dia, apakah yang akan dibuat sebagai langkah untuk mengatasi masalah ini? Itu nombor satu Nombor dua tol. This is interrelated Huge amount of traffic Huge amount of collection of toll But what do the people have to put up with? Transpikar Transpikar, saya tak pasti Sabah tempat, kawasan Transpikar ada tol atau tidak Yeah. Tapi kalau tidak saya beri dia. Yeah, tak ada uh, lebuh raya, tak ada tol. Tak benda. ada, tak ada tol. Tapi jaga-jaga jag, uh, sikit. Yeah. Dalam masa depan mesti ada tolnya. Mungkin. Ha? So, Mungkin. perhaps dalam keadaan ini kita kena faham. So I want again an explanation as to apakah langkah-langkah yang diambil untuk mengatasi masalah ini. Yang kedua ni ini yang cukup penting juga yang terikat dengan masalah di kawasan Pucung Seperti yang saya sebut tadi, kawasan dia luas banyak sangat uh, uh, projek-projek yang baru. Uh, Tuan Speaker, beberapa tahun yang lalu saya bangkitkan isu berkenaan dengan satu balai polis di kawasan Sri Sedang yang dikenali sebagai Equin Park. Dulunya ada balai polis di situ, tapi balai polis itu telah pun dipindahkan kepada Bandar Kinrara 5. Saya beritahu bahawa kerajaan dalam proses untuk mencari dana supaya tempat uh, uh, apa yang disediakan boleh dibina satu balai yang baru, tapi sehingga sekarang tidak ada Sebarang pun jawapan Saya minta supaya kerajaan juga memberikan kita satu jawapan Adakah kerajaan akan membina Balai polis di kawasan itu Kerana isu keselamatan menjadi isu yang utama Untuk semua penduduk di situ Dan kalau ada rancangan itu Bilakah rancangan itu akan dilaksanakan Itu soalan-soalan yang penting kepada saya Yang ingin, ingin saya majukan kepada Kerajaan dan dengan itu uh, Tuan Speaker saya ucapkan terima kasih Kerana membenarkan saya mengambil bahagian Dalam perbahasan ini terima, terima kasih Muhammad Ya Allah Limbang